Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bismillahirrahmanirrahim. Moga kita semua sentiasa diberkati dan dirahmati dalam setiap langkah, dalam setiap hela nafas kita. Sebenarnya Allah cuma bagikan kita dua masa, yakni satu siang, satu malam, satu nafas masuk dan satu nafas keluar. Entah bila kita akan kembali, kita tak tahu. Kalau tak siang, malam. Kalau tak masa nafas masuk, nafas keluar. Jadi macam inilah. Aku nak bercakap dari hal asal usul kita sebagai manusia. Kalau kita tak mahu kenal diri kita yang sebenar-benar diri, dalam soalan yang mudah, siapa aku yang sebenar-benarnya aku? Kalau kita tak mahu mencari erti yang disampaikan oleh para wali yang akbar, yang mengatakan di dalam jubahku ini tidak ada selain dari Allah. Kalau kita tak mahu mendalami, menyelami makna tersebut, jadi terpulang. Aku nak bercakap dari hal seorang wali Allah yang terkenal, yang tersohor, yang digelar Yazid Bistami, ataupun lebih dikenali dengan Bayazid. Dia berpegang pada jalan Hulul. Pada satu hari, sewaktu Bayazid sedang di dalam wiridnya, sedang fana di dalam kamarnya, kemudian datang seorang wali Allah yang lain, berhajat untuk menuntut ilmu darinya. Kemudian dia pun ketukkan pintu. Diketuknya pintu. Ketukan itu didengar oleh Bayazid. Lalu Bayazid bertanya selepas menjawab salam. Bayazid bertanya, apa yang kau cari? Kemudian tetamu yang masih berada di luar pintu mengatakan, aku mencari Bayazid. Apa jawab Bayazid di dalam fananya? Sekian purnama aku mencari Bayazid, sehingga sekarang aku tak pernah ketemu Bayazid. Jadi engkau baliklah. Dengarkan itu. Wali itu berbalik dan memikirkan bagaimana cara untuk dia bertemu dengan Bayazid. Pada keesokan harinya, dia datang lagi. Diketuknya pintu untuk kali kedua. Diketuknya. Seraya memberi salam. Selepas salamnya dijawab, Bayazid tanyakan lagi, siapa yang kau cari? Maka wali itu mengatakan, aku mencari engkau.
Kata wali itu. Apa jawab Bayazid? Jika engkau mencari aku, tidak ada engkau di sini, engkau baliklah. Wali itu pun balik, sambil memikirkan bagaimana cara untuk dia bertemu dengan Bayazid. Jadi pada keesokan harinya, dia datang lagi, diketoknya pintu lagi. Seraya bagi salam. Selepas dijawab salamnya, Bayazid tanyakan, apa yang kau cari? Maka wali itu menjawab, aku mencari diriku. Maka Bayazid jawab, benarlah, kerana hanya ada satu aku di sini. Tidak boleh ada dua aku. Silalah masuk. Barulah wali berkenaan dapat bertemu dengan Bayazid. Dari situlah datangnya akidah hulul dan akidah etisal. Jadi pada orang yang mengaku bawa jalan ma'rifat, kalau menolak ilmu yang diajarkan oleh Bayazid, wali akbar, ketika fananya, maka sebenarnya kamu bukan orang ma'rifat, kecuali kamu pura-pura di dalam ma'rifat. Kamu jauh panggang dari api, jauh panggang dari faham. Aku ceritakan lagi. Suatu Al-Halaj, Mansur Al-Halaj, yang dibunuh. Pada zamannya, karena Satahan mengatakan, di dalam jubahku ini tidak ada yang lain selain dari Allah. Ana al-haq, kata Mansur Al-Halaj. Sebelum beliau dihukum bunuh oleh pemerintah pada zamannya, beliau dimasukkan ke dalam penjara. Kemudian suatu di dalam penjara, pada hari pertama beliau dipenjarakan. Orang yang ditugaskan untuk menghantarkan makanan kepadanya datang ke penjara, ke kurungan tempat dia dikurung, dipenjarakan, dengan membawa makanan. Tetapi apabila dia sampai di tempat kurungan tersebut, didapatinya Mansur Al-Halaj tidak ada di dalam tahanan, sedangkan pintunya berkunci dengan kawalan yang sangat ketat. Maka ditinggalkannya makanan itu di situ. Pada hari kedua, dia datang lagi untuk hantarkan makanan. Apabila dia sampai, dilihatnya Mansur Al-Halaj ada di dalam tahanan berkenaan. Tetapi penjara berkenaan, tahanan berkenaan, lokap yang didiami, tempat diletakkan Mansur Al-Halaj itu tidak ada. Yang ada cuma Al-Halaj. Jadi dia hulurkan makanan.
pada hari yang berikutnya, dia datang lagi untuk bawakan makanan. Pada masa itu, dia lihat Mansur Al-Halaj ada di dalam tahanan, dan lokap itu sempurna adanya. Lalu dia hulurkan makanan dalam keadaan yang memerlukan jawaban. Lalu ditanyakan kepada Al-Halaj, pada hari pertama waktu aku datang hantarkan makanan, engkau tidak ada di penjara, di dalam tahanan ini. Sedangkan tahanan ini berkunci kukuh, dikawal rapi. Kemana engkau ketika itu? Kata Halaj ketika itu, aku pergi menghadap Tuhan. Kemudian ditanya lagi, pada hari kedua, sewaktu aku datang, engkau ada, tetapi penjara ini tidak ada. Sebenarnya apa yang berlaku? Kata Halaj, tak kala itu Allah datang menemuiku. Lalu ditanya lagi, pada hari ketiga, engkau ada, dan tahanan ini sempurna adanya. Apakah keadaanmu? Apakah halmu ketika itu? Maka jawab Halaj, tak kala itu Allah beserta denganku. Maka dari situlah sebenarnya akidah hulul etisal jadi pegangan pada mereka-mereka yang sampai. Kerana itu dikatakan awaludin ma'rifatullah, awal agama kenal akan Allah. Untuk kenal Allah, kenal akan diri. Bila kenal diri, nescaya akan kenal Tuhan. Bila kenal Tuhan, maka binasalah diri, fanalah hati. Baiklah, untuk orang yang mengaku makrifat tapi sebenarnya bukan ahli makrifat, aku nak tunjukkan engkau satu video. Kau pandang baik-baik video ini. Kalau engkau tak mahu, tak akui ilmu, kenal akan diri, kenal akan Allah, jadi lebih baik engkau kenal asal usul engkau sendiri secara mudah dan harfiah, tanpa basa-basi. Jom, aku kenalkan diri engkau. Jangan nanti engkau tak kenal diri kau sendiri, asal usul engkau sendiri. Kalau jalan-jalan para wali yang akbar itu engkau tolak. Jadi, ambillah ilmu ini untuk jadi santapan dan sarapan kau. Ambillah. Aku tunjukkan asal usul kau. Jadi di dalam DNA orang Melayu itu ada peratusan DNA yang dipetakan daripada orang Semang 60,000 tahun. Manusia apabila keluar daripada ni Homo sapien keluar daripada Afrika 85,000 tahun, 60,000 tahun sampai ke sini. Bermula dengan orang Semang. Itu proto-Malay. Sebelum ni ada orang kata Yunan, Cina turun jadi Melayu kan. Itu tak betul. Teori itu sudah ditolak oleh kajian
Oppenheimer dan juga pengkaji-pengkaji lain itu. Daripada Semang tu lah dia jadi yang lain, dia jadi Jakun, jadi Snowen, jadi Mahmeri, jadi itulah. Itu Proto Malay. Okey, baiklah. Aku harap video yang singkat tu dapat kau ambil sebagai ilmu. Kalau kau bukan berasal dari Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, anggap aja lah engkau berasal dari orang Semang, Senoi, Jakun, Masai, anggap aja lah. Karena orang Melayu dikatakan oleh saintis, termasuk orang-orang dari Afrika yang dipanggil Senoi, Semai, Jakun. Jadi engkau pilihlah, sama ada engkau nak jadi orang Jakun, Senoi, Masai, apapun. Itu asal kau. Jadi tak perlu kau susah payah untuk belajar makrifat. Tak perlu. Jika sekadar untuk menafikan jalan yang sudah dirintis oleh para wali yang akbar, oleh Yazid Bustami, Uwais, oleh Rumi, oleh Mansur Halaj, oleh Ibnu Arabi, dan ramai lagi. Kalau itu pun kau tak tahu, lebih baik engkau jadi orang Jakun, Senoi. Itu lebih baik, kerana mudah untuk engkau tahu asal usul engkau sendiri. Aku sudah dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Oh ya, kalau Jakun jangan belajar tasawuf. Kalau Jakun jangan belajar makrifat. Tak perlu. Lagi baik kau belajar pasal pokok, cara-cara nak tanam pokok. Itu lagi baik. Ada juga hasilnya. Tak payah belajar makrifat. Tak payah. Tak payah belajar tasawuf. Tak perlu. Orang Jakun. Sebab kalau kau tahu hakikat diri, nanti kau Jakun. Baiklah. Aku sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin ya rabbal alamin.